Okay geng, assalamualaikum semua, selamat datang ke Raine channel. Saya Raine. So hari ni kita unboxing okay, this item saya beli dekat Shopee. Okay, but kalau korang tengok, dua packaging ni adalah berbeza. So yang sini, yang kanan ni adalah Venom dan Eddie Brock. Okay, so korang boleh tengok Venom ada Eddie Brock kat dalam tu. So yang ni kan, kalau korang tengok, dia adalah barang pre-love. So kotak dia tak adalah secantik yang macam sebelah ni, Venom, which is Let There Be Carnage. This is Carnage lah. Okay, so kotak ni memang kotak baru. So yang ni adalah new item, yang ini adalah new but it's a pre-love item. Okay, so yes, this is my new hobby. Boleh dikatakan hobi lah, sebab actually is kind of biased juga, sebab saya suka this Venom character. Layan both cerita. Okay, kalau korang tahu, first cerita adalah Venom saja tahun 2018, di mana of course lah pengenalan cerita Venom kan. So yang kedua adalah cerita Venom tahun ni. Yes, tahun ni, Let There Be Carnage. So ni adalah Carnage. So kalau korang dah tengok, korang faham lah kisah dia macam mana. So macam Venom ni memang together dengan Eddie Brock, but Carnage ni dia ada dekat Cletus, satu lagi karakter jahat. Okay, di mana dia nak selamatkan girlfriend dia. So Cletus ni, Carnage ni ada di dalam Cletus. Okay, so kita tak nak cerita pasal movie lah. So kalau korang nak tengok, korang boleh pergi check it out, movie Venom 1 dan Venom 2. Okay, so kita nak unboxing. Let's open it up. Okay, kita buka Venom ni dulu. So yang ni pre-love macam saya cakap. So kalau korang tengok dia punya kotak ni kan, okay, ni adalah cosbaby. Okay, Hot Toys cosbaby Venom Eddie Brock. So kat sini adalah nampak tu ada Marvel kat sini. Okay, so kalau korang nak tahu, cosbaby Hot Toys cosbaby ni asalnya daripada Hong Kong. Okay, brand yang memang, korang tengok kotak dia ada mata kat dalam tu. So dia adalah brand yang memang high end brand, and dia punya scale memang macam ni lah, scale dia kecil. Okay, scale dia memang macam ni. Wow, nice gila. Okay, kotak kita letak tepi dulu. So korang tengok dia punya details. Okay, cantik gila. Comel, saya suka sebab dia comel. Dia comel gila. Okay, kalau korang dengar bunyi guruh tu, saya tengah record video ni time hujan. Okay, so yes, cantik. Finishing dia nice gila. Kepala dia boleh gerak, and ni boleh cabut. Nampak tak Venom punya mata? So kat sini korang boleh tengok ada dia punya code number Marvel 2019 Hot Toys Limited, Private Limited. So kat sini korang tengok kaki dia pun ada dia punya code dan ada magnet. Okay, so sekejap lagi kita akan letak dia dekat area besi. So kita boleh tengok macam mana dia melekat. Okay, so this is the Venom and Eddie Brock. Second one is, ini adalah musuh Venom. So nama dia Carnage, but korang nak tahu apa jadi kat Carnage, korang kena tengok movie dia. So ni memang tak pernah buka lagi. Ni sayang lah nak buka tapi nak tak nak kena buka kan. Dan nama unboxing. Okay, so kita dah buka. Ni betul-betul kedai baru dari kedai. Okay, belakang dia tengok tu ada apa, ada V. Okay, gila, sangat detail. So kalau korang tengok ni, dia adalah sangat-sangat detail.
Di mana dia punya setiap urat tu ada dekat dia punya ni, nampak ni. Kaki dia pun ada ni, Marvel punya kod Hot Toys 2021. Oh, tahun lepas, bukan tahun ni. Sorry, silap. Sebab saya baru tengok tahun ni. Okay, so kepala dia boleh goyang juga. Dan kaki dia ni, oh ni tercabut. So ni dia punya bekas dia. Okay, Venom, Let There Be Carnage. So ini adalah Venom yang cerita yang kedua. Maybe cerita ketiga akan keluar, but not sure bila. Tu tak sabar nak tengok tu. Okay, so kalau tengok kaki dia pun ada magnet, ada kod. Okay, smart gila mata dia. Tak tahu lah, saya suka sangat watak Venom ni. Especially of course lah Venom. Yang ni Carnage nama dia. So kita letak macam ni. Alamak. Okay, letak macam ni. So nice. So macam ni. Sebelah boleh tengok Venom, sebelah kita akan tengok Eddie Brock. So ni adalah full lah, tak ada glitters ni muka kat sini. But memang sangat-sangat gempak dan sangat comel. Saya more to comel lah, comel gila. Nice gila geng. Love it. So yang ni pre-love kan. Yang ni saya beli harga dia RM45, belum termasuk penghantaran. Dan ni dia baru RM65. So memang best gila. Sangat-sangat nice. Okay, so sekarang kita nak cuba letak dekat magnet. Okay, so kat sini kita ada besi. Nice. Okay, and then let's try another one. Dia punya magnet memang cangkam gila. Nice. Okay, so seolah-olah dia orang tengah bergaduh di tepi dinding. So saya placekan diorang dekat atas ni. Previous kat sini ada kotak H&M speaker. So saya letak Eddie Brock Venom dekat sini, malah Carnage dekat situ. So ibarat diorang macam tengah gaduh lah. Konon lah. So inilah first collection saya, baby COS Hot Toys. So this is my favorite ones, Venom. So thank you so much for watching. Jangan lupa subscribe, like, share dan hit the notification button all for more videos. Don't forget to stay tuned. Take care. Bye.